kita nak unboxing busur daripada Indonesia. Kita try pakai boya Indonesia. Mana rasa? Itu pakai Turki. Turki pula. Pakai Korea. Ini apa? Ya. Agak-agaknya cantik. Bahaya ni kulit ular ni. Kulit ular ke kulit apa ni? Ular je tidak? Okey. Dia yang ni yang ni 46 RBS 28 inci. Yang ni dari mana? Ini dari dalam, dari luar. Ni 49 dekat 28, tarikan 28 ni. Oh, ni ada punya ni sama dengan itu. Kalau yang Korea punya 500. Yang ni apa? Ini 200 je. Yang Korea tu 500 setengah. Yang ni 200 saja. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa dekat ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.